yang memberikan kesempatan kepada kita untuk duduk bersama di dalam satu majlis bersama para ulama, bil khusus Sayyidil Habib Muhammad Ridha bin Yahya, yang mana beliau hadir di sini bukan sekadar batang tubuh beliau, akan tetapi dengan asrar rahsia-rahsia keberkatan guru-guru beliau, bil khusus iaitu kan Al-Allamah Al-Habib Zain bin Ibrahim As-Sumit daripada kota Madinah. Dengan keberkatan beliau berada di Madinah kurang lebih 7 tahun, dan mudah-mudahan keberkatan tersebut sampai kepada kita di dalam majlis kita pada malam hari ini. Ulama ini ialah mereka mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan menghidupkan kecintaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan membimbing kita supaya ilmu diterjemahkan dalam kehidupan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkatan kepada kita dengan kehadiran dan para guru kita, wabil khusus Al-Habib Muhammad Ridha bin Yahya hafizahullah taala. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmu shalihat wa tanzilul barakat wa tuqsamun nafahat wa tughfaru dhunub wal khati'at. Wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب صلاة يتصل أرواحنا بروحه وهمتنا بهمته وشفقتنا بشفقته حتى توصلنا إلى مرضاته برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Para habaib, para tuan guru, para asatidah, Al-Habib Muhammad bin Muhammad Aqil Al-Mahdali, Sahibul Bait, Al-Ustadz Hilmi, yang ada semua para guru, para orang tua semua yang mohon maaf saya tidak sebut nama satu persatu, namun berharap nama-nama kita disebutnya di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang kita cari. Tak perlu orang kenal dengan kita. Yang terpenting adalah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kenal dengan kita. Kalau ini dah bersambung, maka hidup pun tenang. Kita tahu apa yang kita nak kerjakan. Ujian datang, ada orang yang memuji, ada orang yang mencela. Itu semua tak akan merubah tujuan inti yang kita cari, yang kita jalankan adalah untuk mendapat senyum dari Nabi Muhammad SAW. Kerana dalam hidup ni pujian, ada yang mengatakan al-madah dzabah. Pujian tu macam penyembelihan. Tapi ada juga dalam hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza mudihal mu'min rabal imanu fi qalbi." Apabila seorang mukmin dipuji, maka imannya berkembang di dalam hati. Tentu ini berpulang kepada orang itu. Akan tetapi orang-orang yang tahu apa tujuan yang dikejar, apa tujuan yang dicari, maka pujiankah, celaankah dan lain-lainnya, ini semua akan menjadikan orang itu terangkat. Akan menjadikan orang itu menjadi lebih kuat untuk terus berjalan menuju kepada gerbang keridhaan Allah Subhanahu wa taala, menjadi pewaris dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah dan hadirat, kita datang ke tempat ni, boleh kita tanya apa tujuannya?
Kalau kita datang macam rutinitas je lah, yang memang kita biasa boleh jalankan, okey, ada berkahnya. Ada berkahnya. Cuma kita bukan macam tu. Himmah kita, semangat kita lebih besar daripada tu. Maka dari itu kita minta kepada Allah, Allah angkat himmah semangat kita untuk mempunyai semangat macam Allah Subhanahu wa taala berikan semangat untuk para orang saleh yang mempunyai semangat yang bersambung kepada Sayyidina Muhammad. Kerana berapa banyak satu majlis ketika orang tu hadir dengan semangat yang besar, dengan hati yang baik, meniatkan sesuatu yang besar, iaitu membuka hubungan besar kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka berapa banyak orang yang datang ke satu majlis dengan penuh kesalahan dan dosa, keluar orang tu menjadi orang yang dipilih menjadi wali min auliyaillah. Berubah, dipilih menjadi wali min auliyaillah. Jadi rahmat yang Allah Subhanahu wa taala banyak turunkan di dalam majlis. Apalagi majlis yang kita dengar di dalamnya menceritakan tentang baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inda dzikri salihin tanazzalur rahmat. Ketika menyebutkan nama orang-orang saleh, maka berhujanan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, berkucuran hujannya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Apalagi ini adalah pimpinan daripada orang saleh, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu kita penting sangat, dengan banyak kita mendengar cerita, maka akan membentuk satu tulisan, satu ukiran yang terukir daripada cahaya-cahaya tentang kemuliaan yang ada di dalam baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka akan meresap ke dalam tubuh kita. Akan masuk ke dalam keyakinan, akan masuk ke dalam keimanan. Maka inilah tujuan daripada cerita-cerita orang soleh. Kita banyak mendengarkan, terus lagi mendengarkan cerita daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, cerita daripada orang-orang yang soleh yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan juga kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuada. Seluruh daripada apa yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang orang-orang soleh yang ada di dalam Al-Quran, itu untuk mengokohkan hati baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang beliau tentunya hatinya dah kokoh. Tapi ini hikmah. Hikmah yang perlu kita pelajari. Apa maksud daripada cerita-cerita ini? Dan kita ni perlu sangat di dalam mendengarkan cerita-cerita. Karena cerita inilah yang membentuk diri kita. Cerita ni mempunyai satu kekuatan yang istimewa, yang cerita ni boleh membentuk di dalam pemikiran kita, di dalam hati kita, sanubari kita, maka dengan ni memperkuat keyakinan kita. Daripada Imam Sayyid Ta'ifah Al-Junaid, beliau ditanya, apa tujuan daripada cerita itu? Maka beliau menjawab, al-hikayah jundun min junudillah. Cerita tu macam tentera-tenteranya Allah Subhanahu wa taala, yuharriqu qalba man syaa min ibadi, yang boleh menggerakkan hati seorang hamba yang Allah kehendaki, yang Allah pilih. Itulah manfaat daripada cerita. Apalagi cerita ni adalah cerita dari manusia yang paling mulia, manusia yang paling istimewa, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang beliau sallallahu alaihi wasallam adalah paling afdalnya para nabi. Beliau adalah yang paling afdal daripada para rasul. Bahkan tak ada nabi dan rasul diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali terlebih dahulu dibuat perjanjian. Wa idz akhadallahu mitsaqan nabiyyin, Allah Subhanahu wa taala mengadakan perjanjian untuk para nabi, yang mana lama ataitukum, ketika Allah Subhanahu wa taala mendatangkan pada kalian para nabi dan rasul, yang mana apabila Allah Subhanahu wa taala mendatangkan Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada mereka, ya maka tidak ada pilihan untuk mereka kecuali mereka menjadi pengikut dan menjadi penolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ini setiap nabi. Setiap nabi yang diturunkan oleh Allah terlebih dahulu dibuat perjanjian. Inilah kemuliaan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu pentingnya kita ini untuk terus mendengar bagaimana kemuliaan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita dah banyak mendengar daripada apa yang menjadi kemuliaan Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka dalam pemikiran kita yang ada adalah macam mana cara untuk berbuat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ada dalam diri kita adalah yang terfikir macam mana kita boleh membuat sesuatu yang perbuatan tu boleh menggembirakan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Banyak kemuliaan beliau sallallahu alaihi wasallam. Banyak daripada keistimewaan yang ada, di antaranya sebagaimana di dalam kitab Maulid itu dikatakan, wa ma min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud sallallahu alaihi wasallam. Tak ada sesuatu akhlak yang terpuji yang ada di dalam dunia ni kecuali akhlak tu ada hubungannya bersumber daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhlaknya beliau istimewa. Bahkan kepada musuh-musuhnya pun beliau tetap menjalankan akhlak. Beliau tunjukkan macam mana akhlak yang mulia. Sehingga berapa banyak mereka, orang-orang yang awalnya mereka benci kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, akhirnya mereka masuk Islam. Mereka tak senang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi subhanallah berubah hati mereka melihat apa yang ada di dalam akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak daripada cerita ini, di antaranya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Beliau keras, tapi mereka juga tahu macam mana akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika berfikir terhadap apa yang dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka dia tak senang, macam masa itu tak senang dengan Islam, tapi tak boleh mengingkari hatinya macam mana kemuliaan yang ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak lagi diceritakan daripada orang-orang yang mereka dahulu memusuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah itu mereka menjadi cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya ketika Fathul Mekah, pembebasan kota Mekah, ada seorang yang dia tak senang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sedang melakukan tawaf, maka dia berjalan di belakangnya. Dia berjalan di belakangnya dengan membawa senjata. Maka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau melihat apa yang ada di belakang macam beliau melihat apa yang ada di depan. Maka beliau menengok ke belakang, beliau senyum dengan bertanya, apa yang kau nak lakukan? Maka orang ini pun mengatakan tak ada sesuatu. Maka beliau pun berjalan kembali. Kemudian orang ini pun ikut dari belakang mendekat lagi. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam menengok kembali kepada orang tu. Kemudian orang tu pun dah ada terasa lah. Maka tangan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau letakkan di dadanya. Meletakkan tangan beliau letakkan tangan tu di dada seorang yang tadi niat buruk, didoakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketika beliau melepas tangannya, orang tu mengatakan, ketika sebelum kejadian tu tak ada orang yang aku benci kecuali engkau, tapi sekarang aku dah merasakan tak ada orang yang aku cinta kecuali engkau sallallahu alaihi wasallam. Ini utusan Allah, bukan sembarang. Manusia istimewa, manusia mulia sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga bagaimana muamalah beliau, pergaulan beliau dengan kawan-kawannya, bahkan bukan je dengan kawan, dengan hamba sahaya. Ceritakan pada saat itu bahkan
Ketika Nabi SAW belum diangkat menjadi Nabi, beliau mempunyai seorang hamba sahaya yang bernama Zaid bin Harithah. Ini Zaid bin Harithah, dahulu dia adalah hamba sahaya daripada Sayyidatina Khadijah. Kemudian diberikan kepada Rasulullah SAW. Maka tiba-tiba datang orang tua daripada Zaid ni, mak bapaknya datang dengan mengatakan, aku nak beli anakku. Karena anakku ni dasarnya dia adalah orang yang merdeka. Aku nak beli. Tapi Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau memberikan pilihan yang terbaik. Beliau mengatakan, apabila anakmu tu nak ikut denganmu, ambil je, ambil. Tanpa membeli tanpa ada free so ambil. Tapi apabila anakmu nak ikut denganku, maka biarkan dia. Orang tuanya gembira. Tak ada anak nak berpisah dengan orang tua, bahkan menjadi hamba sahaya. Akhirnya orang tuanya cakap kepada Zaid, ayo kau pilih sekarang. Kau nak ikut denganku ke, dengan aku ke? Kau akan merdeka, kau akan mendapatkan macam-macam kebaikan ini, ataukah kau nak ikut dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya, tapi kau menjadi budak, menjadi hamba sahaya. Ini pilihan luar biasa. Nak ikut pertama dengan orang tua, kemudian akan menjadi orang yang merdeka. Tapi kalau kau ikut dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia akan menjadi budak, hamba sahaya. Maka Zaid mengatakan, aku tak akan memilih selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku tak pilih, walaupun dari orang tuaku. Karena aku tak yakin orang tuaku nak memperlakukan aku sebaik apa yang dilakukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada aku. Sallallahu alaihi wasallam. Ini masa itu belum jadi nabi, belum jadi nabi, akhlaknya dah terlihat. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergembira dengan ucapan daripada Zaid ni. Pada saat itu beliau tawaf, mengelilingi tawaf, sambil beliau mengatakan Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Dan Zaid ini dibebaskan menjadi orang yang merdeka dan diangkat anak oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walaupun setelah itu berjalan ada ayat yang melarang, istilahnya tabanni, untuk mengangkat anak dengan menisbatkannya kepada ayah angkatnya. Ada pelarangan satu, maka kembali lagi ucapannya Zaid bin Harithah. Tapi satu-satunya sahabat yang ada namanya jelas dalam Al-Quran beliau. Satu-satu sahabat, tak ada lagi dalam Al-Quran nama sahabat yang jelas disebutkan dalam Al-Quran kecuali beliau. Wa idza qada minhu Zaidun wataran zawajnaka. Zaidun, Zaid, seorang sahabat mulia, dilarang. Itulah yang ayat Al-Quran. Wa ma Muhammadun illa wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ya, walakin Rasulullah. Ya sallallahu alaihi wasallam wa khatamun nabiyyin. Bukanlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah ayah daripada salah seorang kalian. Nah, ini maksudnya adalah Sayyidina Zaid tadi. Bukan berarti Rasulullah itu tak ada anak, tak ada punya keturunan, tak. Ya, ini maksudnya adalah membatalkan daripada hukum tabani, hukum mengangkat anak dengan menisbahkan kepada ayahnya. Tapi tengok di sini luar biasa. Ini Sayyidina Zaid macam tu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga diriwayatkan beliau ni adalah orang yang termasuk daripada orang yang pertama masuk Islam. Orang yang pertama masuk Islam daripada kalangan maula, daripada kalangan abid, beliau masuk daripada kalangan hamba sahaya. Kenapa? Karena mereka tahu macam mana muamalah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada mereka semua. Karena biasa tuh orang tuh kalau mereka menghadapi hamba sahaya tuh, mereka akan hina hamba sahaya tuh. Bahkan ada seorang Abi Mas'ud, dia memukuli
hamba sahaya, miliknya dia. Ini Abi Mas'ud memukuli. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam menegurnya, artinya jangan kau lakukan macam tu. Allah Subhanahu wa taala mampu untuk melakukan itu kepada engkau. Maka tersadarkan. Abi Mas'ud ni tersadarkan. Ketika dia sedar, maka dia katakan, wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, saksikan hamba sahayaku ni aku bebaskan karena Allah, menjadi merdeka. Bahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam pada saat itu beliau mengatakan, kalau kau tak lakukan macam tu, engkau akan tersentuh api neraka. Macam tu muamalah yang beliau lakukan. Dan bahkan juga diceritakan di dalam muamalah beliau kepada seorang hamba sahaya, muamalah beliau kepada Maisarah. Ini Maisarah adalah hamba sahaya yang ketika berniaga, maka Rasul sallallahu alaihi wasallam berjalan dengan Maisarah berniaga, membawa niaga daripada Sayyidatina Khadijah ke negeri Syam. Ini Maisarah terkejut. Sungguh luar biasa akhlaknya. Memuliakan Maisarah. Ini Maisarah ini laki-laki ya. Maisarah ini laki-laki. Ya, dimuliakan. Dihormati. Padahal dia keadaannya dalam keadaan hamba sahaya, tapi dimuliakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka subhanallah, dengan perjalanannya, dengan akhlak yang mulianya, sampai berjalan di satu tempat perjalanan, maka ketika berjalan di satu tempat dan beliau beristirahat, maka ketika istirahat Rasul sallallahu alaihi wasallam duduk di satu pokok. Duduk di satu pokok. Maka di situ ada seorang pendeta. Dia bertanya, siapa orang itu? Maka Maisarah menjelaskan, dia adalah Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Maka ketika beliau menjelaskan itu, kemudian dengan akhlak yang tadi dijelaskan di dalam perjalanannya, maka pendeta itu mengatakan, tak ada orang yang duduk di pokok itu kecuali dia adalah Nabi. Dah tahu dah. Maka dari situ akhirnya balik. Kemudian Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, yang beliau tak ada niat untuk menikah kembali, tak ada niat untuk menikah, tapi melihat akhlak yang ada pada Nabi Muhammad SAW, maka beliau pun tertarik. Beliau pun menjadi minat untuk nikah dengan Nabi Muhammad SAW. Akhirnya terjadilah pernikahan itu. Itu semua subhanallah adalah kehebatan akhlak yang ada pada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tuh hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita berkumpul di sini tujuan kita inilah untuk membuka hubungan baik kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agar tak ada lagi hijab yang ada di dalam hati kita, agar terbuka hijab lagi di dalam hati kita, sehingga tidak ada lagi hijab di antara kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu Rasul sallallahu alaihi wasallam itu dekat dengan umat. Beliau tahu apa yang kita lakukan, apa yang kita gerakan-gerakan yang kita lakukan ini beliau tahu. Jelas beliau tahu, dan banyak hubungan-hubungan umat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam banyak terjalin. Dan di zaman-zaman macam ni, berapa banyak mereka yang terus mempunyai hubungan ikatan yang kuat, hubungan yang erat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, ambil kita kesempatan dalam acara-acara seperti ini, kita ambil kesempatan, kita jadikan ikatan yang kuat, kita jadikan keikatan yang istimewa untuk mengikat hati kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu cerita dahulu di Lebanon, ada satu perayaan daripada perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana
mereka merayakan hari kelahirannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan menggunakan senapan. Kegembiraan mereka dengan memakai senapan. Menyambut kebiasaan yang ada pada mereka di zaman dulu. Akhirnya ada satu peluru. Mereka banyak keluar, orang-orang keluar, muslim, non-muslim keluar. Karena melihat macam itu gembira. Akhirnya ada satu peluru yang dia ternyata jatuh ke dalam kepala daripada seorang anak kecil. Segera anak kecil ini dibawa ke rumah sakit. Dilarikan ke rumah sakit. Ternyata anak ini daripada seorang non-muslim. Anak daripada seorang non-muslim. Dia larikan anak ini. Dia masukkan ke hospital. Ternyata di hospital tu tak sanggup. Dioper kepada hospital yang lebih besar lagi. Di sana banyak orang-orang dokter yang ahli. Dari luar negeri datang ke tempat tu dokternya. Akhirnya dengan ibu yang sedih melihat anaknya macam tu. Tak sadarkan diri itu anak. Banyak keluar darah. Akhirnya dibawa ke rumah sakit yang besar tu. Kemudian dokternya keluar. Dokternya keluar. Dan dokter ni mengatakan, wahai ibu, kami dah tak sanggup lagi. Kami tak sanggup lagi untuk melakukan ini. Silalah kau. Apabila kau nak jumpa dengan anakmu, sebelum dia kembali, maka sila kau jumpalah. Untuk salam yang terakhir lah. Ibunya sedih. Dengan mengatakan, ini sebab daripada merayakan nabinya. Mana tanggung jawabnya nabinya orang Islam? Subhanallah. Begitu sedih, nangis. Masuk ke ruangan. Nah, anaknya tuh dalam keadaan sakit tadi. Ketika dia buka pintu, maka anak ini dah duduk. Ketika buka pintu, anaknya mengatakan, ibu tutup pintunya, jangan biarkan orang itu keluar. Tutup pintu. Jangan biarkan orang itu keluar. Ibunya terkejut. Subhanallah. Anaknya yang dah tertidur, tak boleh buat apa-apa, tiba-tiba dia bangun, berduduk. Dia berbicara. Sampai ibunya pun mengatakan, siapa nak? Tak ada orang. Dia ibu, dia tadi yang mengusap saya, mengusap sakit saya. Sekarang sakit saya pun tak ada dah, hilang. Dia nabinya umat Islam, ibu. Sallallahu alaihi wasallam. Ibunya terkejut. Ibunya terkejut. Dan datang dokter. Dokternya pun terkejut. Apa hal nih? Tadi anak nih dah semaput, dah tinggal meninggal dunia. Tapi boleh sekarang balik lagi. Subhanallah. Akhirnya sembuh ini anak. Ibunya pun mengucapkan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dokter-dokter yang ada pada saat itu pun dia terkejut. Ini mustahil itu boleh terjadi. Tapi fakta yang ada, Allah jadikan anak ini sembuh, maka dokternya pun bersaksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini cerita masyhur pada zaman itu di Beirut. Jadi ini anak menyaksikan macam mana dia diobati. Ini hadirin, alhamdulillah kita ni Ahlussunnah wal Jamaah. Ni akidah macam ni alhamdulillah masih boleh lagi kita kuat, alhamdulillah. Banyak lagi cerita-cerita macam ni, bukan lagi sedikit. Jika kita buka daripada kitab yang ada dalam cerita para ulama, para salihin,
Dalam kitab-kitab mereka banyak lagi cerita macam ni. Banyak lagi keajaiban-keajaiban macam ni. Dan ni alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah, kita masih boleh berjalan dengan jalan yang dijalankan para ulama, para salaf saleh daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini ikatan yang kuat. Ini ikatan yang istimewa. Ikatan yang dijalin oleh orang-orang yang mereka tujuan hidupnya adalah ikut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang di dalam kehidupan mereka tak ada tujuan lain, tak ada tujuan keduniaan, yang ada yang mereka cari adalah untuk mendapat senyum dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka dipilih oleh Allah untuk menjadi pewarisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Inilah yang perlu kita buka kembali. Inilah yang perlu kita cari kembali. Mutiara-mutiara indah, mutiara-mutiara istimewa yang perlu kita balikkan kepada hati umat Islam, kepada hati yang ada di dalam pencinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecintaan kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam bukan hanya sekedar di lisan, bukan hanya sampai ucapan cinta, akan tetapi jalinan ini adalah jalinan yang mempunyai keistimewaan kuat, sehingga mempunyai power yang kuat membuat perubahan di dalam umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak dalam cerita-cerita daripada cerita para salihin, cerita para aulia, yang mana mereka ini mendapat kabar-kabar gembira, sebagaimana juga di dalam kitab I'anatul Talibin Syarah Fathul Mu'in. Begitu beliau mengambil daripada apa yang ada di dalam kitab Sirah Nabawiyah daripada Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Banyak diceritakan macam tu tentang orang-orang yang mereka jumpa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mereka mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cerita-cerita ini dari orang-orang saleh. Cerita-cerita ini dari orang-orang yang punya keistimewaan, yang punya kedekatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sembarang cerita. Dan memang ni, ya, kalau kita katakan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Zahabatin nubuwwatu wa baqiyatil mubasysyirat." Zaman kenabian memang dah tak ada. Tapi al-mubasysyirat, orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan pilihan mereka menjadi pemberi kabar-kabar gembira, mereka orang-orang soleh, mereka para aulia, mereka para ulama salihin, yang dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang ada di dalam rahasia yang masih banyak lagi di dalam kehidupan ini yang belum terungkap, dibukakan melalui mereka. Bukakan melalui mereka kabar-kabar gembira. Dan ini yang kita cari. Paling tak kita menjadi pencinta mereka. Paling tak kita adalah hubungan dengan mereka, punya ikatan dengan mereka. Al-Imam Junaid beliau mengatakan bahwasanya at-tasdiq bi wilayatina wilayatus surah. Dia percaya dengan apa yang ada di dalam cerita-cerita ini, maka dia dah dapat sikit daripada wilayah itu. Karena nih kita bercerita macam ni untuk menunjukkan macam mana yang ada di dalam para ulama kita, yang ada di dalam kemuliaan ulama kita, di dalam kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak kita nak ceritakan banyak cerita-cerita ni, tapi tadi yang kita katakan tujuan daripada cerita ni untuk membangkitkan semangat kita. Untuk membuka hati-hati yang keras, hati-hati yang banyak daripada kotoran dan dosa, untuk dibersihkan, terbuka, mempunyai semangat besar dan berselawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, melakukan apa yang ada di dalam kehidupan kita hari-hari untuk menggembirakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, mudah-mudahan daripada pembicaraan ini akhirnya kita minta kepada Allah, karena yang dapat memberi adalah Allah, yang dapat membuka adalah Allah. Yang kita sebutkan di tempat ini adalah manusia mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ya Rabbi, bukakan hati ini untuk dapat bersambung kepada Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Jadikan majelis ini majelis yang dapat menggembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sentiasa yang ada di tempat ini yang mencari, mengejar untuk mendapatkan kegembiraan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada yang keluar dari tempat ini kecuali wajah-wajahnya dikenal oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah Subhanahu wa taala bukakan untuk kita, untuk keluarga kita, orang tua kita, anak-anak kita semua, untuk mempunyai ikatan yang kuat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijadikan kita para tenteranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibukakan keberkahan kita semua, keberkahan dalam hidup kita, keberkahan dalam harta kita, yang kita lakukan itu semua untuk menggembirakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga ketika nanti kita meninggal dunia dan masuk ke dalam kubur, maka di sana ada satu kegembiraan, beliau kenal dengan kita, beliau yang menyambut kita ketika kita kembali kepada Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij 'alal muslimin ya Allah. Bersihkan hati kami ya Rabb, bersihkan hati-hati kami ya Allah. Jadikan hati ini hati yang mempunyai kesiapan untuk mendapat kedekatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan rumah ini dan rumah-rumah kami semua menjadi rumah yang digembirakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Amin amin ya rabbal alamin. Ini saja yang saya dapat sampaikan. Mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.